Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Fazli. Dan mari kita lihat apakah berita menarik sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Honor Malaysia bakal melancarkan telefon pintar Honor 10 Lite di pasaran tempatan. Peranti ini hadir dengan rekaan skrin 6.21 inci, dijana chip Kirin 710, memori sehingga 3GB RAM dan pilihan storan sehingga 32GB atau 64GB. Telefon pintar ini dilengkapi dengan dual kamera belakang 13MP bersama 2MP selain kapasiti bateri sebesar 3400mAh. Honor menyasarkan telefon pintar ini akan dilancarkan pada 8 Januari 2019 namun butiran harga jualan masih belum diketahui. Selain itu, Huawei Malaysia turut mengesahkan Huawei Mate 20 Pro dengan spesifikasi 8GB RAM bersama storan 256GB bakal hadir secara rasmi ke pasaran tempatan. Telefon pintar ini dilengkapi dengan spesifikasi premium, tri-camera belakang, integrasi pengimbas cat jari pada skrin serta sokongan pengecasan nirwaya berbalik padanya. Namun Huawei masih belum menetapkan tarikh dan harga jualan bagi peranti pintar ini. Lenovo Z5S telah dilancarkan secara rasmi di pasaran global. Telefon pintar ini hadir dengan paparan skrin 6.3 inci, jenaan chip Snapdragon 710, memori sehingga 6GB RAM, storan sehingga 128GB serta kapasiti bateri 3300mAh. Ia dilengkapi dengan sistem tri-camera bagi kamera utama dipadankan dengan kamera swap foto sebesar 16MP selain menggunakan Android Oreo dengan pelancar GUI 10. Setakat ini tiada sebarang maklumat berkenaan tarikh dan harga jualan untuk pasaran Malaysia. LG kini mengumumkan tentang pelancaran dua monitor dengan rekaan skrin melengkung ultra lebar bersaiz 49 inci dan 38 inci. Monitor LG Ultrawide 49WL95C hadir dengan skrin 49 inci beresolusi Dual QHD. Hadir dengan skrin 49 inci beresolusi Dual QHD, selain hadir dengan satu input USB-C, dua HDMI dan satu DP bersama sokongan pembesar suara 10W. Bercakap mengenai LG lagi, monitor LG Ultrawide 38GL950G pula hadir dengan resolusi skrin 38 inci WQHD. Namun ia hanya menyokong satu input HDMI dan satu DP tanpa sokongan pembesar suara. Harga jualan kedua peranti bakal diumumkan ketika acara CES Januari hadapan. Tenaga Nasional Berhad TNB mengumumkan mereka bakal memasuki arena jalur lebar. TNB akan berkongsi lanjut mengenai perancangan mereka pada Januari 2019 kelak. Mereka dijangka menawarkan infrastruktur sekaligus membuka kepada penyedia perkhidmatan telekomunikasi untuk menggerakkan rakaian mereka pada harga yang berpatutan kepada pengguna. Akhir sekali, Grab telah memperkenalkan perkhidmatan Grab Club untuk pengguna Malaysia. Pengguna boleh melanggan secara bulanan pada harga RM50 sebulan. Selain menikmati diskaun perjalanan dan penghantaran makanan percuma untuk penggunaan sekitar Lembah Klang, buat masa ini hanya satu pelan sahaja ditawarkan untuk pengguna tempatan. Pengguna boleh melanggan perkhidmatan Grab Club ini melalui aplikasi Grab. Jadi itu sahaja rakaman ringkas sepanjang tempoh 24 jam lepas. Jumpa lagi esok untuk Amans 24.